Hai kawan-kawan, terima kasih sebab bersama dengan Yusuf. Ini adik Isa, Lisa. Hari ni kita nak mesin barang. Yeay! Agak-agak apa dalam ni? Jom kita tengok. Ya. Dapat pun. Ya. Ha? Wah, apa ni? Yeay, seronoknya. Permainan Itik. Itik. Ya, seronoknya. Ya, seronoknya. Sekarang Yusuf nak pasang dia. Macam mana ni? Macam mana ni? Hah? Yang ni ada banyak. Hah? Macam tu. Jom itik ke? Mana itik? Macam mana ni? Panjang. Kenapa dia ni baju ikut ni baju ikat ni? Pusing. Mana itik? Kau macam tu. Dia macam ni.
Jangan ni. Nak dia pusing-pusing ke? Tapi nak pasang kat mana ni? Ada apa dalam ni? Okey, dia tak jatuh lagi. Sekali lagi. Saya cuba sekali lagi. Oh. Macam dah betulkan ni. Lepas tu kita cuba lagi. Kawan-kawan, jom kita cuba lagi. Ini bulat. Yeay. Seronoknya. Yang ni. Mom. Kawan-kawan, terima kasih sebab tengok Isa unboxing. Saya nak main ni. Yeay, bye-bye.